warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk semua. Bertemu kembali dalam Buletin TV Mansurah edisi khas kedua. Saya Ahmad Farhan di Muhammad Zaki bertugas dari Studio Perdana untuk melaporkan Majlis Arafah 2008 Anjuran Kebangsaan Selangor Mansurah. Untuk perangkatan lanjut, saya serahkan kepada rakan sejawat di lokasi. Hello. Assalamualaikum. Farhan ya? Farhan dari ini dah? Okey, teruskan. Terima kasih rakan sejawat di Studio Perdana. Berikut merupakan laporan bagi Majlis Adhar 08 yang telah diadakan pada 13 Zulhijjah 1429 Hijrah bersamaan 11 Disember 2008. Majlis sambutan Idul Adha ini merupakan lanjutan daripada acara korban yang telah diadakan pada hari sebelumnya. Lokasi majlis adalah gelanggang tertutup futsal di Istad Gamah. Para pelajar telah mula hadir pada jam 7.30 pagi. Majlis anjuran bersama Perubatan, Global Medic Network, Medic Mesir, Akademi Al-Quran dan Kelantan Medical Services ini telah mendapat sambutan hangat daripada pelajar-pelajar Mansurah University. Seramai 300 lebih pelajar telah menghadiri majlis tersebut. OPHA 08 telah dimulakan dengan takbir raya secara berjemaah yang diketuai oleh Saudara Muhammad Abu Bakar bin Karim. Seterusnya, pengurusi majlis, Saudara Muhammad Nasaruddin Abdul Hamid telah memberi kata-kata aluan kepada para hadirin dan menjemput Saudara Muhammad Zayani untuk membaca ayat-ayat suci Al-Quran bagi memberkati majlis. Dif-dif kehormat terdiri daripada Pengarah JPMK Dr. Jamil bin Hashim, Pegawai JPM Mesir Encik Hazam turut sama hadir menyirikan lagi majlis. Ketua Hewi DPMM bagi sesi 2008-2009, Saudari Ansariyah binti Abu Bakar telah mewakili Dewan Perwakilan Mahasiswa-Mahasiswa Mansurah dalam majlis tersebut. Global Medic Network yang merupakan salah satu agensi pengambilan pelajar ke Mansurah University telah diwakili oleh Saudara Muhammad Zulfadli bin Muhammad Zaid. Presiden Perubatan bagi sesi 2008-2009, Saudara Ahmad Wafi bin Arshad turut tidak ketinggalan sama-sama menghadiri majlis ini. Last but not least, Mr. Mahmud, salah seorang pegawai universiti yang menjaga kebajikan para pelajar juga hadir sebagai tetamu kehormat. Terdapat juga sesi ta'aruf bersama Majlis Tertinggi dan Ketua-Ketua Biro Perubatan Pusat sesi 2008-2009 yang diketuai oleh Presiden kita, Saudara Ahmad Wafi bin Arshad, dan dibantu oleh Timbalan Presiden 1 Muhammad Ashraf bin Isa dan Timbalan Presiden 2 Nur Madihah binti Kamarusaha. Para pelajar juga telah mendapat peluang untuk berkenalan dengan AJK Perubatan Cawangan Mansurah sesi 2008-2009. Pengerusi PCM Muhammad Izzat bin Muhammad Kamal telah mengetuai sesi ta'aruf tersebut. Beliau dibantu oleh Timbalan Pengerusi sesi 2008-2009 Saudari Wan Irham binti Wan Muhammad. Kesemua ketua dan timbalan unit telah memperkenalkan nama, asal, tahun pengajian dan jawatan masing-masing. Mereka semua nampak yakin dan berkaliber ketika berada di hadapan lebih kurang 300 orang pelajar yang telah hadir. Majlis dihangatkan lagi dengan persembahan hebat daripada kumpulan Voice of Mansurah. 3 buah lagu, Stand By Me, Salam Dunia dan Guru didendangkan sewaktu para pelajar sedang menikmati juadah yang disediakan. Para pelajar dijamu dengan hidangan nasi putih, berlaukan kari daging, acar sayur dan sambal. Seperti biasa, cabutan bertuah juga telah diadakan. Sebanyak 4 sesi cabutan telah dijalankan. 5 nombor pertama telah dicabut oleh Saudara Zulfadli yang merupakan wakil GMM. Seterusnya, pengurusi PCM Muhammad Izzat bin Muhammad Kamal dan Presiden Perubatan sesi 2008-2009 Saudara Ahmad Wafi bin Arshad perlu dijemput untuk mencabut nombor serta memberikan hadiah kepada para pelajar yang bertuah. 5 nombor terakhir telah dicabut oleh Ustaz Salman bin Maskuri yang merupakan penasihat agama UPI PCM bagi sesi 2008-2009. Antara aktiviti-aktiviti menarik yang diadakan adalah pertandingan meneka bilangan daun. Para pelajar telah diminta untuk menulis bilangan yang diteka ketika pendaftaran. Pemenang telah diumumkan ketika slot tidak formal yang dikendalikan oleh Saudara Muhammad Syahmi bin Abdullah. Dr. Jamil telah dijemput untuk menyampaikan hadiah kepada 10 orang pelajar. Bilangan sebenar daun-daun tersebut adalah 61 helai. Seramai 2 orang telah meneka dengan tepat. Tahniah kepada mereka yang berjaya. Hadirin telah dikejutkan dengan pengumuman anugerah Muslim dan Muslimah Sejati.
Pertandingan ini telah dijalankan secara rahsia. Para pelajar yang hadir kesemuanya dinilai dari segi pemakaian, fasiah dan kekemasan. Pemenang bagi anugerah musim sejati kakak bergaya adalah saudara Muhammad Abu Bakar bin Abdul Karim. Manakala, penerima anugerah Muslimah Sejati Cantik Menawan merupakan salah seorang madam kita, Tuan Nurul Nadia binti Yusuf. Sikap pengorbanan dan kerjasama yang ditunjukkan oleh para pelajar telah menyentuh hati banyak pihak sesuai dengan tema Mengukuhkan Sebuah Pengorbanan. Farah Nazmin binti Muhammad Jaiz, Unit Penerangan dan Penerbitan, PCM sesi 2008-2009. Kembali ke studio perdana. Terima kasih kepada Farah Nazmin atas laporan tersebut. Sekian saja buletin kami untuk kali ini. Teruskan bersama kami TV Mansura, saluran info terkini anda. Semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.